Okey, sekarang saya nak tunjuk sedikit demo untuk basic user key in di menggunakan sistem stock daily record sale kami ni. Okey, ini basic. First, user perlu simpan dalam satu folder ni dulu. Lepas dah download, simpan satu folder, and then kita akan bagi file daily sale macam ni daripada bulan Januari hingga Disember, and then juga inventory stock control. Okey, satu untuk tahun 2022 lah ya. Okey, sistem ni untuk yang basic user, yang ni boleh atas permintaan user juga kami akan keluarkan setiap tahun. Macam yang ni tahun 2021. So ini basic yang user akan guna lah ya. Kalau untuk mungkin kami akan upgrade sikit untuk mengikut tahun, macam tu. Okay, so untuk daily sale, just buka yang first one ni. Okay, this one, just buka yang ni. Dan cara nak key in dia mudah je. Yang first, user perlu tahu hanya key in. Key in nama produk macam ni, harga, quantity, jumlah. Okay, jumlah ni actually kat sini kami dah mention, user hanya perlu masukkan detail produk, harga seunit, kuantiti dan nama pembeli sahaja. So untuk jumlah punya kolom user tak perlu sentuh lah ya. So user perlu sentuh produk, harga seunit, kuantiti dan nama pembeli. So key in sajalah. Contoh kalau user buat perniagaan air kotak Milu contoh. So nanti mungkin harga seunit air kotak adalah RM1.50. Kuantiti mungkin ambil dalam satu karton tu 12. Jadi dia akan total up automatic kat sini RM18. So nama beli contoh nak user nak letak something like Aminah something. Okay, so macam tu juga dengan seterusnya. Ini yang basic lah ya, basic untuk key in. Okey, dan seterusnya begitu juga dengan seterusnya sehingga ke nombor 10. Kat sini kita ada list nombor 10. Okey, untuk nombor 11 user just key in je a new one, new insert lah dekat sini. User perlu tahu ini basic insert. So dia akan jadi macam ni, basic sama je. Cuma bezanya dekat sini kalau perhatikan, ini adalah kolom yang berformula sebab tu kita tak nak user sentuh. So untuk basicnya user perlu drag formula ni untuk line yang ke-10, line yang ke-11, seterusnya daripada 10, sebab kita dah set formula untuk hanya 10 row saja. Kemungkinan user keluarkan produk lebih daripada 10. Jadi cara ni mudah saja. User pergi yang the last one tadi tu, yang terakhir tu 16, drag je ke bawah. Contoh yang ni, tarik yang ni, drag. So dia akan automatic jadi kat sini 17. So maksudnya row yang ke-17. So user perlu tahu ini adalah kolom. Okay, kolom produk, kolom harga unit, kuantiti, dan juga ini adalah row. Kat sini kita boleh nampak row yang 17 ni. Yang 17 ni row. Okay, tapi kat sini kita dah tahu row yang kita set adalah 10 sahaja. So untuk ke-11 user perlu add on macam tadi. Saya ulang user hanya perlu macam ni. Ini yang original template. User nak insert, klik kanan, insert, dan kat sini user boleh tulis 11, and then sini user boleh drag macam ni. Tak ada masalah. Macam tu. So nanti dia akan auto lah kat sini. So nampak ini adalah dia punya formula bar, formula kolom ni, formula note kat sini. So berapa note kita boleh note kat sini, kita nampak perbezaan dia. Ini automatic. So kat sini saya dah kami dah tunjuk iaitu 2, iaitu satu tadi macam mana nak key in dan juga insert row. Ini basic. Okay, seterusnya save lah. Setiap kali apa yang kita buat kita akan save. Okay, and then okay, seterusnya delete pun sama, lebih kurang macam biasa je. Boleh delete, tak ada masalah. Delete. Okay, macam tu. Okay, boleh nampak ini basic lah. Begitu juga seterusnya. Dan the last one kat sini kita boleh kami dekat bahagian stock SDRSALE ni.
sistem ni dia ada satu bahagian, the last one kita akan total out lah untuk total semuanya. So kat sini nampak RM18 tadi untuk satu hari pertama lah, satu habis satu. So total kita dah nampak kalau tiada berlaku apa-apa urus niaga selepas satu hari bulan tu, so RM18 sajalah untuk bulan Januari. Kat sini pun kita dah note kolom, kat sini kita dah setiap ni ada note, kiranya user tak boleh sentuh dekat bahagian ni semua. User hanya boleh sentuh dekat remark sahaja. Sebab remark contoh user nak note macam mungkin ada reject ke apa ke, tak ada masalah, itu depend ikut user. Ini yang secara sistem lah, basic. Ini basic lah Kalau untuk advance boleh dapatkan kami punya another sistem lah, boleh check dengan IKN. Okay, dan begitu juga dengan inventory stock. Yang ni dia manually key in juga kat sini, cuma auto key in dekat bahagian ni, 3 ni. Okay, dia stok semasa minggu ini, ni untuk special, untuk weekly lah user nak tahu stok key in apa semua mingguan, secara minimum stok yang perlu ada setiap hari tu kena ada, dan stok perlu di order. So yang ni pun ada special note kami kat sini. Inform kat tu kolom yang mana yang boleh sentuh. Okay, kolom yang mana yang boleh sentuh, yang tak boleh sentuh means adalah automatic formula. Ini basic untuk video full tu kami dalam proses. Nanti kami akan siapkan, cuma sebabkan tekan masa, ambil masa sedikit lah. Cuma yang ni saya nak tunjuk adalah basic. Apa-apa pun make sure simpan dalam satu file dulu, and then boleh play around dulu. Boleh play around sebelum key in origin real data yang betulnya lah. Okay, begitu juga yang seterusnya, sheet yang seterusnya, ini bahagian dia. So just key in je yang bahagian ni pula. Contoh yang ni kita dah key in number ni lah, macam contoh 1 unit, mungkin unit which tadi tadi 1 belas 1 tadi adalah satu pattern ke 12. So kita boleh nampak lah dekat sini. So dekat sini kalau ikut note kat sini, kita perlu key in stok semasa tahun lepas. Contoh kat sini, okay, tengok kat sini nampak dia akan automatic. Contoh kita key in stok semasa minggu lepas, tahun lepas kita nak bawa ke tahun ni, mungkin ada 10 lagi. So 10 12 stok tak boleh lah, sebab tak cukup kan. Jadi mungkin kalau kita buat add on lah, mungkin hari yang pertama tu dah ada tambahan 50 stok. Kita key je stok, tertarik, ikut je tarik, kita boleh. Ini sebenarnya format rangka lah contoh contoh ini dia punya sikit. So ini kita kena dia sebelum tengok macam ni. Okay, ni format dia, and then invoice number kalau ada boleh key in, contoh 123. Okay, so kita boleh nampak kat sini stok semasa 10 pada tahun lepas kita bawa. So kita dah guna 12 dah ambil. So dekat sini 50 masuk. So kita boleh nampak 48 lah tinggal. So 50 tadi campur jadi 60, right? So 60 tolak 12 dia akan jadi 48. Okay, so stok minimum maksudnya berapa yang kena ada. Contoh dia kata 10 kena ada at least. So sekarang ni dia akan tanda macam ni, maksud dia stok masih tak perlu ada lah. Kalau ada negatif ni, kalau dia tak ada negatif, contoh stok minimum kita letak 50. So maksud dia ada 2 lah. 2 ni maksud dia kena order lah. Dekat sini kita mention penambahan stok apa semua. Okay, sini stok perlu order. Cuma kat sini stok minimum, stok tambahan. Okay, okay. So dekat sini boleh sentuh. Yang tak boleh sentuh adalah selain pada apa yang kita sebutkan tadi. So yang ni kita boleh nampak 2 stok yang perlu di order. Ini basic juga. Macam ni nak tambah pun dia ada bahagian dia. Contoh kalau lebih daripada 50, so
So kalau user nak tambah, kami ada satu video lagi yang untuk bahagian ni kami ada juga nak buat satu video dia cara nak issue ni kalau lebih daripada 50. Cuma kalau sekarang kami tunjuk contoh kalau 50, jadi contoh nak tambah lagi jadi 50. Okay, kat sini buat 1, 2, 3, 55. So kat sini user put in field save, so dia akan jadi 51 sampai 55. So yang ni pun sama juga, cara dia adalah drag copy je, sebab kita nak pastikan formula yang kita set tu dia diwarisi lah macam ni. Jadi kita habis settle ni copy cell. Okay, sebab kita nak pastikan dia ada formula kat sini. Contoh kat sini okay, sini 60 1 60 4. Okay, so ni maksud dia row lah, row berapa yang kita set untuk 55. Maksud tambah lagi 5 produk. Ini yang kami boleh explain secara basic lah. Cuma user perlu explore sikit sebab yang ni kita buat untuk basic user yang memang dah tahu macam mana nak insert, delete, key in semua tu. So kalau untuk lebih mental, mungkin kami akan buat video, cuma ambil masa sedikit lah untuk siapkan satu video yang tutorial macam mana daripada zero lah nak guna sistem ni. Cuma yang ni sekarang basic yang user dah tahu, cuma user nak key in je. Okay guys, jangan lupa klik button subscribe, like video kami ni dan share dengan member anda yang lain. Gracias.